Okey, Bismillahirrahmanirrahim. So ini cara dia dekat create kelas tu, kita ambil create kelas lah bila tekan tambah tu kita create kelas, kita masukkan kelas apalah, contohnya macam buat tahun 2021, English, and then tahun apalah. Okey, supaya mudah. So masukkan section, subjek. Cuma tak letak dekat room je. Okey. Kemudian klik create. Lepas tu kita take time sikit lah sebab dia nak create kelas untuk kita. Alright, so siaplah satu kelas. Okay, English, kelas year 3. Okay, kalau nak tengok kat sini, nampak tak kelas code tu? Kelas code tu kita boleh besarkan macam tu. And then kita boleh copy kelas code tu dan kita boleh share lah dekat anak murid kita. Terpulang lah nak share dekat mana kan, mana-mana media sosial yang kita berhubung dengan anak murid kita. So kita copy dan sharekan kod kelas tu dekat anak murid kita. Okay, kalau tengok atas ni ada stream, classwork, people dengan grade kan. Stream ni lebih kepada macam kita nak post apa-apa announcement lah, apa-apa dekat macam kita punya wall, kita punya notis papan kenyataan macam tu. Okey. Okey, part yang penting, part yang classwork ni lah. Okey, classwork ni kita nak create dan kita nak assign tugasan dekat anak murid kita. So kalau tengok kat sini ada 5 lah kat situ, assignment, quiz, questions, material, ada reuse post dengan topik. So kalau nampak tak topik tu dia ada macam garisan kat situ. So sebab nak bagi tahunya, topik ni kalau boleh kita create siap-siap topik dalam setiap mata pelajaran lah. Okey, barulah senang kita nak masukkan setiap tugasan tu dalam topik yang mana. Okey. Okey, sekarang kita create assignment, iaitu tugasan untuk anak murid kita. So kita masukkanlah tajuk yang sesuai, tugasan apa kan, worksheet ke apa. Okay, lepas tu kalau tengok all student, kita tak ada student lagi kan sebab kita tak invite lagi student. So boleh tengok banyaklah, kita boleh tengok due date, kita boleh tengok topik mana. So kita boleh add daripada Google Drive kita kalau dah ada. Lepas tu kita boleh kita boleh create lah mana-mana Google Slide ke, Google Doc ke, Google Drawing ke, Google Sheet untuk tugasan anak murid kita tu. Okey, seterusnya kita nak dia boleh sama ada nak assign, nak save dulu ke, nak save draft dulu ke, ataupun kita nak schedule. Okey, katakan kita nak save dululah. Okey, sebab kita tak betul-betul lagi. So dekat people ni adalah yang teachers ni kita lah, and then student ni kat sinilah kita masukkan senarai email tolak tu, tolak apa-apa MOEDL semua tu. So copy daripada Excel yang kita download daripada admin sekolah. So kita copy lah list email anak murid kita dan kita paste dekat situ, senang. Ataupun boleh juga copy link yang atas tu, and then kita berikan dekat anak murid kita lah. Okey. Yang ni topik. Yang macam saya kata tadi, topik sangat penting. Okey, topik kita masukkan apa dia topik dalam mata pelajaran kita. Ni saya masukkan 2 contoh. Contohnya yang bahasa Inggeris year 3 ni, topik yang pertama welcome. Topik yang kedua everyday. Kita create dulu topik. Kemudian saya back kepada assignment semula. Assignment semula. So boleh tak tengok sekarang dah ada topik. Tadi masa kita create assignment mula-mula tadi tak ada topik kan. Kalau kita tengok semula situ yang assignment yang asal tadi tu, yang saya buat tadi tu,
Kita boleh edit balik and then kita boleh nampak kat situ topik yang kita create tadi. Jadi memang nampak tersusun lah, setiap tugasan ke, setiap kuis ke, kita boleh letak dalam topik siap-siap. Sangat mudah. Selamat mencuba. Great class. Bye.